السلام في أمان شيخنا. الله رب ارحم مراد روحنا. عين المحب بدموعها زنا يا شيخنا يا شيخنا. روعا على افتراق من قد أحصنا. غواضنا بأسوات محاسنا. شرفه الله في جوار نبينا. يا ربنا يا ربنا. ما السلام في أمان لشيخنا. الله ربنا الله رب ارحم مراد روحنا. فاعفو إذا شيخنا. Saya bermimpi Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, dan saya menangis di kaki beliau, merindukan beliau. Saya katakan saya ingin jumpa. Rasul berkata belum waktunya. Saya katakan butakan mata saya tidak mau melihat asal bisa melihatmu. Maka Rasul berkata, sebelum usiamu 40 tahun kau sudah jumpa denganku insyaAllah. Usia saya sekarang 37 tahun. Seandainya ada sesuatu terjadi, teruskan perjuangan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teruskan panji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teruskan perjuangan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.